الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. InsyaAllah kita niatkan menyampaikan seumpama pahala bacaan Al-Fatihah tadi kepada Imam Ibn Kathir dan pengarang kitab Qisasul Anbiya ini, dan juga kepada sekalian guru-guru kita lah. InsyaAllah hari saya sambung baca daripada yang telah kita berhenti dan pada yang lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Kalangan ahli tafsir berbeza pendapat berkaitan dengan para malaikat yang diperintahkan untuk bersujud kepada Adam. Apakah mereka adalah semua malaikat sebagaimana yang ditunjukkan oleh keumuman ayat-ayat di atas? Pendapat ini dipegang oleh jumhur ulama. Ataukah yang dimaksud adalah hanya malaikat bumi saja, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Ibnu Jarir melalui jalur Ad-Dhahak dari Ibnu Abbas. Namun sanad riwayat itu adalah terputus dan menggunakan redaksi nakirah, meskipun sebagian ulama kontemporer ada yang merajihkannya. Namun yang nampak dari ayat-ayat di atas bahawa pendapat yang pertama adalah yang benar. Hal ini juga ditunjukkan oleh hadis. Dan Allah telah memerintahkan para malaikat sujud kepadanya. Ini juga merupakan keumuman makna. Wallahu a'lam. Firman Allah Ta'ala yang ditujukan kepada iblis, fahbit minha, yakni turunlah kamu dari surga itu. Dan firmannya ukhruj minha, yakni keluarlah kamu dari surga itu. Merupakan dalil bahawa dulunya iblis berada di langit, kemudian diperintahkan untuk turun dari sana serta keluar dari posisi dan kedudukannya yang ia dapatkan sebelumnya kerana ibadahnya yang diserupakan kepada malaikat dalam hal ketaatan dan ibadah. Kemudian Allah Ta'ala mengambil kembali semuanya kerana kesombongan, kedengkian dan pembangkangan terhadapnya Allah. Lantas iblis diturunkan ke bumi dalam keadaan hina dina. Allah Ta'ala memerintahkan Adam alaihissalam dan isterinya untuk tinggal di dalam syurga, sebagaimana yang tertera dalam firman Allah Ta'ala yang artinya, dan kami berfirman, hai Adam, diamilah oleh kamu dan isterimu surga ini, dan makanlah makanannya yang banyak lagi baik.
di mana saja yang kamu sukai, dan janganlah kamu dekati pohon ini yang menyebabkan kamu termasuk orang-orang yang zalim. Surah Al-Baqarah ayat 35. Redaksi ayat-ayat di atas menunjukkan bahawa diciptakan. Redaksi ayat-ayat di atas menunjukkan bahawa Hawa diciptakan sebelum Adam memasuki surga. Hal ini berdasarkan firman Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Artinya, hai Adam, diamilah olehmu dan istrimu surga ini. Hal ini telah ditegaskan oleh Ishaq bin Bishr yang merupakan makna zahir ayat-ayat di atas. Namun As-Saddi mengisahkan dari Abu Saleh dan Abu Malik, dari Ibnu Abbas, dari Murrah dan Ibnu Mas'ud dan sekelompok sahabat bahawa mereka mengatakan Allah Ta'ala mengeluarkan iblis dari surga dan menyuruh Adam untuk tinggal di surga. Maka Adam pun berjalan-jalan sendirian di dalam surga tanpa isteri yang menemaninya. Kemudian ia tertidur sejenak, lantas terbangun. Tiba-tiba di dekat kepalanya duduk seorang wanita yang diciptakan oleh Allah dari tulang rusuknya. Adam bertanya kepadanya, siapakah engkau? Wanita tersebut menjawab, aku adalah seorang wanita. Adam bertanya lagi, untuk apa engkau diciptakan? Wanita tadi menjawab, agar engkau merasa tenang denganku. Maka para malaikat bertanya kepada Adam kerana mereka mengetahui kadar keilmuannya. Siapakah namanya, wahai Adam? Adam menjawab, Hawa. Kenapa dinamakan Hawa? Kerana ia diciptakan dari sesuatu yang hidup. Muhammad bin Ishaq menyebutkan dari Ibnu Abbas bahawa Hawa diciptakan dari tulang rusuk Adam yang paling pendek sebelah kiri di saat Adam sedang tidur, kemudian membungkusnya dengan daging. Hal ini selaras dengan firman Allah Ta'ala yang artinya, hai sekalian manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu dari diri yang satu, dan daripadanya Allah menciptakan isterinya, dan daripada keduanya Allah memperkembangbiakkan laki-laki dan perempuan yang banyak. Dan bertakwalah kepada Allah yang dengan mempergunakan namanya kamu saling meminta satu sama lain
dan peliharalah hubungan silaturahmi. Sesungguhnya Allah selalu menjaga dan mengawasi kamu. Surah An-Nisa ayat yang pertama. Kalau Adam dengan Hawa tak turun ke bumi, kita tak ada lagi cerita kat surga je lah. Kita fikir macam tu. Ya lah ya. Adam tak Hawa tak turun daripada dia tak ada lah. Turun ke bumi dia akan melanggarkan tangan. Dialah yang menciptakan kamu dari diri yang satu, dan daripadanya dia menciptakan isterinya agar dia merasa senang kepadanya. Maka setelah dicampurinya, isterinya itu mengandung kandungan yang ringan, dan teruslah dia merasa ringan beberapa waktu. Kemudian tatkala dia merasa berat, keduanya, yakni suami isteri, bermohon kepada Allah. Tuhannya seraya berkata, sesungguhnya jika engkau memberi kami anak yang sempurna, tentulah kami termasuk orang-orang yang bersyukur. Surah Al-A'raf ayat 189. Akan kami jabarkan berikutnya insya-Allah taala. Dalam As-Sahihaini dari hadis Zaidah dari Maisarah Al-Ashja'i dari Abu Hazim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau bersabda, berwasiatlah yang baik kepada kaum wanita, sebab wanita diciptakan dari tulang rusuk. Sesungguhnya tulang rusuk yang paling bengkok adalah tulang rusuk bahagian atas. Bila engkau hendak meluruskannya, maka ia akan patah. Dan bila engkau biarkan, maka ia akan tetap bengkok. Maka berwasiatlah kebaikan kepada kaum wanita. Ini merupakan lafaz Bukhari. Kalangan ahli tafsir berbeza pendapat berkaitan dengan firman Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala taqraba hadhihi syajarah. Artinya, dan janganlah kalian dekati pohon itu. Ada yang berpendapat bahawa pohon tersebut adalah al-karm, yakni pohon anggur. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas, Sa'id bin Jubair, Asy-Sya'bi, Ja'dah bin Hubairah, Muhammad bin Qais dan As-Saddi. Dalam sebuah riwayat dari Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud dan sejumlah sahabat, ia berkata, kaum Yahudi mengira bahawa pohon tersebut adalah pohon gandum. Pendapat ini diriwayatkan dari Ibnu Abbas, Al-Hasanul Basri, Wahab bin Munabbih,
Atiyah Al-Aufi, Abu Malik, Muhanib bin Dithar, dan Abdurrahman bin Abu Layla. Wahab berkata, isi buah pohon tersebut lebih lunak dari mentega dan lebih manis dari madu. Ats-Tsauri mengatakan dari Abu Hashim, dari Abu Malik, firman Allah Ta'ala, وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةِ, yakni, dan janganlah kalian dekati pohon ini, yakni pohon kurma. Ibnu Jurayj berkata dari Mujahid, pohon tersebut adalah buah tin. Pendapat ini juga diungkapkan oleh Qatadah dan Ibnu Jurayj. Abu Al-Aliyah berkata, pohon tersebut adalah pohon yang mana bila memakannya maka akan berhadas. Sedangkan di dalam surga tidak sepantasnya berhadas. Perbedaan pendapat ini masih berdekatan maknanya. Allah Ta'ala telah menyamarkan penyebutan nama pohon tersebut. Sekiranya penyebutan nama pohon tersebut membawa kemaslahatan bagi kita, niscaya Allah akan menyebutkannya sebagaimana dalam hal-hal yang lain yang disamarkan oleh Allah dalam Al-Quran. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Saya ingat saya baca sampai situ aja dulu, sebab apa yang nak saya baca yang seterusnya ini dah masuk cerita yang seterusnya. Jadi lebih kurangnya ini hari kita dapat membaca atau mendengar dua cerita, iaitu yang pertamanya cerita Hawa, cerita Hawa. Kemudian yang keduanya cerita pohon khuldi. Jadi cerita pohon khuldi yang terakhir kita dengar ini disimpulkan oleh Imam Ibnu Katsir. Allah Ta'ala mensamarkan, Allah Ta'ala tidak menjelaskan dengan pasti pokok itu pokok apa. Walaupun di sana di kalangan para sahabat ada yang berpendapat pokok itu, pokok ini, dan orang Yahudi sendiri pun ada pendapatnya sendiri mengatakan pokok apa. Kalau kita tengok orang Yahudi tadi cakap pokok gandum. Kalau di kalangan para sahabat tu ada yang cakap pokok anggur, pokok tamar, pokok tin, lepas tu kurma, lepas tu pokok kalau dimakan langsung berhadas, sama ada hadas besar ataupun hadas kecil, hadaslah.
Kira-kiranya di surga itu tidak layak untuk berhadas. Maksud berhadas ini kalau hadas kecil ya berak kencing itu hadas kecil, bukan kentut aja kan. Jadi kalau nak berak ataupun nak kencing dekat surga bukan tempatnya. Kan. Jadi begitu maksudnya. Kan. Baik. Kemudian apa lagi? Itu ceritanya Iblis turun dulu. Adam masih ke surga. Tapi Iblis boleh turun naik ya dia. Tadi ceritanya Iblis dia Harun. ya betul. Jadi Adam masih ke surga, Harun belum turun lah. Iblis turun dulu. Kalau ikut yang satu lagi cerita, dikeluarkan iblis daripada surga dan dimasukkan Adam ke dalam surga. Dia gitu. Jadi iblis dah keluarlah daripada surga. Adalah Iblis. Tapi Iblis dah kena nak halau. nasib dengan Jadi masalah masuknya iblis ke dalam surga itu ialah pada cerita yang akan dibaca selepas ini yang saya berhenti. Tu sebab saya stop dekat situ. Sebab cerita yang selanjutnya cerita tentang itu. Tentang surganya Adam itu dan macam mana iblis menggoda Adam. Jadi saya nak baca cerita tu nanti dia panjang lagi kan. Jadi saya berhenti dulu. Jadi sambungnya lah nanti lepas raya. Ya. Macam mana dia jadi Holdi tu? Yang sama-samakan lain tak jadi Holdi pun dia. Holdi itu dalam, saya pun tak pasti sama ada dalam Al-Quran ada disebut buah holdi. Holdi itu maksudnya kekal. Holdi itu dari segi bahasa maksudnya kekal. Sebab ikut ceritanya kan iblis menipu Nabi Adam tu dicakap kalau makan buah tu nanti jadi kekal di dalam surga ataupun Jahat ya. jadi begitulah. Jadi itu maksud Holdi. Cuma saya pun tak ingat, tak pasti perkataan Holdi itu, buah Holdi itu kan ada memang dalam Al-Quran ke ataupun dalam hadis. Buah Holdi itu kan. Tapi di sini tadi yang kita jumpa oleh Imam Ibnu Katsir dibuat kesimpulan pokok apa itu sengaja Allah Ta'ala samarkan. Banyak benda sebenarnya dalam Al-Quran ini yang Allah Ta'ala tidak jelaskan sejelas-jelasnya. Antaranya contohnya macam bilangan Ashabul Kahfi 7 ke, 5 ke, 3 ke. Itu terang-terang memang Allah Ta'ala pun dalam ayatnya pun sengaja disamarkan begitu. Jadi di sana ulama berbeza-beza pendapat. Macam pasal pokok ini tadi pun ulama telah berbeza-beza pendapat. Dan banyak lagi di sana ulama-ulama yang telah berbeza-beza pendapat. Jadi sedangkan di kalangan orang alim ulama, para sahabat yang dekat dengan Nabi, yang berjumpa dengan Nabi, yang dapat ceritanya langsung daripada mulut Nabi, itu sahabat. Kalau ulama-ulama itu yang memang mempelajari ilmu yang banyak, tahu banyak ilmu, ada berbeza-beza pendapat tentang sesuatu hal, maka apatah lagi kepada kita orang yang bukan ulama ini, tidak perlulah kita untuk berbalah ataupun embatek wae itulah sahaja yang betul. Yang lain tidak betul adalah sangat salah bagi kita. Kerana kisahnya sebenarnya bagaimana boleh berlakunya berbeza-beza pendapat itu memang ada kisahnya, dan perbezaan pendapat itu semuanya adalah betul. Yang nampak pokok tin pun betul.
Yang nampak pokok anggur pun betul. Yang nampak pokok kurma pun betul. Cuma yang daripada pihak orang Yahudi yang mengatakan pokok gandum, iaitu kita terserah, sebab itu dah di luar. Yang pokok gandum tu tak manis. kan, Gandum tak proses tak boleh makan ni. Tak manis. Kurma manis. Kata manis. rasanya lemak dan manis. Lagipun gandum tak boleh makan itu nak. Tapi kita tak tahu kalau itu pun betul. Cumanya tadi Imam Ibnu Katsir yang mengatakan di sini bahawa orang Yahudi cerita pokok gandum. Apa lagi? Saya nak menjelaskan tentang masalah perbezaan pendapat ataupun pandangan ni. Macam mana nak dijelaskan? Kalau dia nak menyesatkan, tak Baik, apalah. Boleh menyesatkan. Mereka ini kira-kiranya saya jelaskanlah, saya terangkanlah juga ya, macam mana boleh jadinya perbezaan pendapat. Kalau yang di kalangan para sahabat, yang sempat berjumpa dengan Nabi, langsung terus mengambil ceritanya daripada mulut Nabi. Jadi memang yang keluarnya daripada mulut Nabi itu, dengan orang ini Nabi cerita macam ini, dengan orang lain Nabi cerita ada lain. Memang berlaku. Memang berlaku. Okey. Kemudian ataupun macam kita baca Quran. Quran ada 7 qiraat yang masyhur. Orang ini baca Quran bunyinya macam ini betul. Orang ini baca Quran bunyinya lain daripada orang itu pun betul. Begitu. Itu yang sahabat yang sempat berjumpa dengan Nabi. Untuk ulama-ulama yang belakang, yang selepas itu, yang sudah tidak berjumpa dengan Nabi secara zahir, jadi proses mengeluarkan pendapat itu bagaimana? Sebenarnya proses mengeluarkan pendapat itu dipanggil namanya ijtihad. Namanya ijtihad. Ijtihad itu sehingga keluar pendapatnya itu, jawapannya itu bukanlah semata-mata daripada fikiran yang difikirkan. Bukan semata-mata daripada fikiran yang difikirkan, sebagaimana yang berlaku di zaman ini oleh kebanyakan daripada yang dikatakan ulama-ulama di zaman sekarang yang menggunakan fikiran dengan membuat perbandingan kitab ini, kitab ini, kitab ini, kitab ini, beberapa kitab dikumpulkan, dibaca, kemudian dia pikirkan, lalu dia pilih satu jawapan yang dipikirkan, dan itulah pendapatnya. Sebenarnya itu bukan caranya. Kerana fikiran ini, bila yang keluar daripada fikiran, boleh jadi dia itu tidak betul. Tapi yang ulama-ulama yang kita baca tadi itu, ulama-ulama awal, mereka itu tidak pakai fikiran.
Jadi tak pakai pikiran ni pakai apa? Budaya. Kan? Begini kan. Okey, kan? Itu pasal dinamakan ijtihad kan. Okey kan. Sebenarnya fikir ini tidak boleh dipisahkan dengan zikir. Fikir ini tidak boleh dipisahkan dengan zikir. Ulama terdahulu, ulama awal, semuanya ahli zikir. Diorang memang mengamalkan zikir macam yang kita buat tadi tu, salah satunya kan kita panggil wirid kan, macam tu kan. Mereka semua tu ahli zikir. Berzikir kepada Allah itu 24 jam sepanjang masa kan. Bila ada satu masalah maka kan, mereka akan bertafakur, bukan fikir. Tafakur. Tafakur itu prosesnya macam mana? Bermula kan, duduk zikir kan, dan kemudian jalanlah zikirnya. Allah Allah ke, la ilaha illallah ke, apa-apa pun lah zikirnya. Terus zikir sampai hilang, sampai fana. Ketika fana itulah Allah Ta'ala tunjukkan ikilu. Mendapat jawapannya itu daripada zikirnya. Jadi orang ini zikir kan, Allah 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 kan, apa yang dia nampak Allah tunjukkan pokok tin. Orang ni zikir Allah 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 Allah, apa yang Allah tunjukkan kan, dalam zikir itu pokok kurma. Gitu ceritanya. Jadi itulah prosesnya. Pada seribu pun ngeliat berapa kali. Ngeliat. Jadi haruslah kita memaham. Jadi bagi kita orang memang macam itu kan. Memang macam itu kan. Terasa dah itu, gerakkan sikit, pindahkan sikit. Batal tak tu? Tak batal kan? Kita jangan tahu, kita nak sikit lagi. Jadi kita pindahlah sikit, goyangkan kaki ke, ada yang duduk ke, jadi hilang ngantuknya. Ya. Lepas sambung lagi. Oh, minum sejalan. Tak, putus tak zikirnya katanya. Putus tak zikirnya? Tak. Sebab kita kalau duduk, ingat tu kan? Jadi ubah lagi. Sambung lagi. Boleh. Saya jarang bawa air ke bawa air. Bawa air tak buat sembahyang. Bagi kalau bagi Yasin adalah bawa air. Bukannya tulang rusuk dia. Yang diciptakan daripada tulang rusuk itu cumanya si Hawa. Jadi ada satu isu tentang Hawa ni kan, tentang Hawa kan. Saya sendiri pun sebelum ini kira-kira terlepas pandang kan. Menyebut dengan nama Siti Hawa kan. Dia sebenarnya sebutannya tu bukan Hawa ya, sebab ejaan Ruminya memang HAWA Hawa kan. Tapi sebenarnya kalau dia bukan Hawa kan. Dia Ha. Ejaan Jawinya Ha waw alif hamzah hawaun. Ataupun Hawa gitu kan.
Tapi diringkaskan lagi jadi Hawa. Kan. Kan. Hawa. Ha? Hawa, ibu Hawa. Ibu Hawa. Sembah aja tu. Kan. Bapa Adam, ibu Hawa. Kan. Jadi kan. Balik masuk Kita perhatikanlah perkara itu dan supaya kita menyebut dengan betul namanya itu dengan hawa, jangan dengan hawa kan. Kalau dengan tu dia dah jadi maknanya lain. Hawa itu tadi membawa makna hidup kan. Kalau hawa dia ada membawa makna mati. Beza sebutan ha dengan ha maknanya pun lari. Hawa. Itulah kan. Jadi kita dah mendengar kisah Nabi Adam daripada awal sampailah yang ini kan. Akan datang insya-Allah kita sambung lagi ceritanya. belum subuh lagi bang. Sebelum itu kan. Sememangnya kan. Tahun depan lah. Banyak umur. Jadi kita pun tak tahu nak menghabiskan cerita Nabi Adam ni bila kan, macam mana kan. Selasa depan tak ada. Rasa ada apa katanya. Sekarang hari Senin aja. Oh, hari Selasa depan belum puasa memangnya. Ini ada kat dalam Hari masjid Senin dia kalau boleh kumpul ramai-ramai. Eh, Kemudian datang. Hari Senin dia boleh kumpul ramai-ramai. Oh, ceramah jemputan. Siapa yang datang ceramah ni? hari Selasa dah puasa? Belum. Belum ya? Kamis puasa ni. Rabu ada Khamis. Tapi datang Oh Ustaz Hasni. gitu, ya. Ada minggu depan. Dia Jumpa satu Rizalman bersama Tan 28 Syakban 9 pagi di Hari di Raudah. betul lah kan. Ya ya. Tengok anak bulan tu hari Rabu tu 27 29 Syaban. Hajah Naimah. Ustazah Hajah Naimah. Salimah Selangor, Mubalik Selangor dan Persatuan Pembimbing Solat Sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana fardudhu ilaina waqta hajatina ilaihi wa la tunsina. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna in syi'ta sahla fasahil umurana umurad dunya wal akhirah. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa masyayikhina wa jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma